Hai semua, Sinin Kuala. Selamat Tahun Baru Cina. Kita bertemu lagi bersama Wani untuk Brand Collaboration Series Greenhouse bersama dengan local brand terkenal. Sebuah syarikat yang telah beroperasi dari tahun 1982, syarikat Longsen Food Product Sdn Bhd atau lebih dikenali dengan jenama Longsen adalah pakar pengeluaran dalam pelbagai jenis sos, mayonis, serbuk roti dan salad dressing. Dan seperti biasa, untuk video kali ini, kami telah menjemput wakil daripada syarikat Longsen sendiri iaitu Encik Joseph untuk bercerita sedikit info tentang produk mereka. Mari kita saksikan. Selamat Tahun Baru 2022. Saya Joseph Wong sebagai pengurus jualan kanan syarikat Longsen. Longsen ditubuhkan pada tahun 1982. Pada permulaan, Longsen menghasilkan sos cili sahaja. Pada tahun 1992, kumpulan Kensor mengambil alih syarikat Longsen. Pada permulaan, kumpulan Kensor bercadang untuk menanam cili di ladangnya dengan tujuan untuk memproses cili dari ladangnya. Akhirnya, kumpulan Kensor mengambil alih syarikat Longsen yang menghasilkan sos cili yang terkenal pada masa itu. Selain daripada menghasilkan sos cili, Longsen juga menghasilkan sos produk lain macam sos tomato, sos lada hitam dan juga sos BBQ. Pada tahun 2002, Longsen bermula dalam pengeluaran produk mayonis. Sehingga hari ini, Longsen berjaya membangunkan dan menghasilkan produk mayonis yang istimewa dan inovatif. Ini termasuk mayonis cili, mayonis cheese, mayonis curry dan juga mayonis wasabi. Syarikat Longsen diiktiraf dengan persijilan halal HACCP, FSSC 22,000, kemudahan pengeluaran yang terletak di Selangor Halal Hub Pulau Indah, mengamalkan GMP di bawah rangka kerja halal FSC 22,000 dan HACCP. Berbanding dengan produk jenama yang lain, keistimewaan produk Longsen adalah produk bermutu tinggi dengan harga yang berpatutan. Melalui kaji selidik pasaran, kami memahami kehendak dan cita rasa pelanggan. Dengan itu, kami mampu membangunkan dan menghasilkan produk yang digemari dan disambut baik. Pada kesempatan ini, saya mewakili Longsen mengucapkan ribuan terima kasih dan penghargaan tertinggi atas sokongan tuan-tuan dan puan-puan terhadap produk Longsen. Terima kasih. Baiklah, kalau korang ada sebarang pertanyaan atau ingin dapatkan maklumat lanjut, korang boleh pergi ke website mereka iaitu www.longsen.com.my. Bertemakan Tahun Baru Cina, jom kita saksikan apa kombinasi istimewa yang Chef Regine nak kongsikan untuk resepi kali ini. Hari ini kita akan buat Golden Fortune. Kita akan gunakan Longsen Mayonnaise dengan Greenhouse Salted Egg Emulco. Jom mula! Ha, nak tahu resipi penuh? Kalau korang nak tengok full tutorial untuk video ini, korang boleh klik link di dalam description box di bawah untuk part 2. So okay, Encik Joseph boleh kongsikan sedikit di mana pengguna nak beli produk Longsen ini? Di Malaysia, Longsen mempunyai rangkaian peredaran yang luas. Produk Longsen boleh didapati di kalangan 300 pempolong dan juga pasaraya besar seperti Aeon, Lotus dan Giant. Dan semestinya untuk pembelian produk Greenhouse, anda boleh beli melalui Shopee dan Lazada dengan menaik Greenhouse ingredient. Jangan lupa stay tune untuk next video collaboration Greenhouse bersama brand-brand terkenal yang lain dengan berkongsian resepi yang istimewa daripada kami. Jumpa lagi di video akan datang. Sinin Kuala, Kongsi Fak Sai.